Pelajaran 1. Perancangan perjalanan. Sekiranya kita akan mula merancang untuk perjalanan ini, saya fikir kita perlu membuat keputusan terlebih Sudah dahulu tentu. mengenai Adalah tarikhnya. penting untuk memilih tarikh yang sesuai untuk kami berdua dan membolehkan pengaturan yang betul. Ya, dan kita harus mempertimbangkan keadaan cuaca untuk destinasi kami juga. Itu titik yang baik. Kami tidak mahu berakhir di tengah-tengah ribut atau panas yang melampau. Tepat. Sebaik sahaja kami telah ditetapkan tarikh, kami boleh melihat penginapan dan aktiviti. Saya teruja untuk meneroka pilihan kami. Banyak yang perlu dipertimbangkan. Ya, dan kami juga harus memeriksa sebarang acara tempatan yang berlaku semasa penginapan kami. Idea hebat. Mengambil bahagian dalam perayaan tempatan benar-benar dapat meningkatkan pengalaman kami. Mari buat senarai tarikh yang berpotensi dan mula menyempitkannya. Pelajaran 2. Penilaian bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris mengatakan bahawa ia baik-baik untuk meneruskan projek itu. Itu bagus untuk Ya. didengar. Saya lega mendapat sambutan positif. Adakah terdapat sebarang syarat yang dilampirkan padanya? Tidak benar-benar. Mereka hanya mahu memastikan bahawa kami memenuhi semua keperluan yang diperlukan. Itu bagus. Ini bermakna kita berada di landasan yang betul dan boleh bergerak ke hadapan tanpa sebarang kebimbangan besar. Sudah tentu. Saya fikir ini adalah peluang yang baik untuk kami mempamerkan keupayaan kami. Ya, dan saya teruja untuk melihat bagaimana kerja keras kami akan dikenali pada akhirnya. Mari kita teruskan momentum ini dan fokus untuk memberikan yang terbaik. Saya setuju. Dengan komunikasi dan dedikasi yang jelas, kita dapat mencapai matlamat kita. Inilah projek yang berjaya di hadapan. Pelajaran 3. Menguruskan tekanan. Saya boleh mengaitkan dengan perasaan terharu kadang-kadang. Ia boleh menjadi agak mencabar. Pernahkah anda mencuba teknik untuk menguruskannya? Saya sentiasa mencari strategi yang berkesan. Ya, saya mendapati bahawa mengamalkan kesedaran dan latihan pernafasan mendalam benar-benar dapat membantu. Kedengarannya bermanfaat. Sungguh mengagumkan bagaimana hanya beberapa minit boleh membuat perbezaan sedemikian. Sudah tentu. Saya juga cuba berehat secara berkala untuk membersihkan fikiran saya apabila saya merasa tertekan. Skim pendekatan yang hebat. Melangkah seketika sering dapat memberikan perspektif yang baru. Ya, dan aktiviti fizikal juga membantu. Pergi berjalan-jalan benar-benar boleh menaikkan semangat saya. Saya setuju. Keluar dan bergerak boleh melakukan keajaiban untuk keadaan mental seseorang. Mari berkongsi teknik kegemaran kami dan saling menyokong dalam menguruskan tekanan. Pelajaran 4. Menguruskan perbelanjaan. Apabila bercakap tentang belanjawan, saya sering tertanya-tanya tentang jenis perbelanjaan yang perlu dijejaki dengan teliti. Ya, seperti jenis perbelanjaan apa yang anda fikir adalah yang paling penting? Seperti makan di luar atau membeli barang yang anda tidak perlukan? Tepat! Makan di luar boleh bertambah dengan cepat, terutamanya jika ia menjadi kebiasaan yang kerap. Sudah tentu. Sangat mudah untuk berlebihan belanja semasa makan di luar tanpa rancangan yang jelas. Skim sebabnya saya cuba menghadkan lawatan restoran saya dan memberi tumpuan kepada memasak di rumah lebih Skim kerap. strategi pintar. Memasak di rumah boleh menjadi lebih sihat dan menjimatkan wang dalam jangka masa panjang. Ya, tetapi saya juga fikir penting untuk merawat diri anda sekali-sekala. Keseimbangan
adalah kunci. Saya setuju sepenuhnya. Mencari keseimbangan antara menikmati kehidupan dan bertanggungjawab dari segi kewangan adalah penting. Mari kita terus berkongsi petua tentang cara menguruskan perbelanjaan kita dengan lebih berkesan. Pelajaran 5. Keselamatan tali pinggang keledar. Apa masalahnya, pegawai? Saya tidak fikir saya melakukan apa-apa yang salah. Puan, Anda tidak mengikat tali pinggang keledar, yang merupakan pelanggaran keselamatan yang serius. Oh, saya minta maaf. Saya pasti terlupa dalam tergesa-gesa untuk masuk ke dalam kereta. Penting untuk sentiasa memegang, kerana ia boleh menyelamatkan nyawa anda dalam kemalangan. Anda betul. Saya faham kepentingan memakai tali pinggang keledar sekarang. Baik, ini adalah tindakan mudah yang membuat perbezaan besar dalam memastikan keselamatan anda. Saya akan pastikan untuk memeriksa tali pinggang keledar saya mulai sekarang. Skim keputusan yang bijak. Keselamatan harus sentiasa menjadi keutamaan semasa memandu. Terima kasih atas peringatan. Saya menghargai komitmen anda untuk memastikan semua orang selamat. Pelajaran 6. Tetap aktif. Hei, bagaimana awak tetap aktif sejak kebelakangan ini? Hai, dengan kebanyakan kemudahan ditutup, saya semakin kreatif dengan latihan saya di rumah. Itu bagus untuk mendengar. Saya mendapati bahawa latihan berat badan dan kelas dalam talian boleh menjadi sangat berkesan. Sudah tentu. Saya juga telah berjalan-jalan panjang di kawasan kejiranan untuk terus aktif. Kedengarannya menyegarkan. Udara segar dan pergerakan boleh membuat keajaiban untuk mood anda. Ya, ini adalah cara yang baik untuk membersihkan fikiran saya dan melakukan senaman pada masa yang sama. Saya telah melakukan perkara yang sama. Ia membuat saya memotivasi dan membantu saya merasa terhubung dengan luar rumah. Tepat. Mari kita merancang sesi senaman bersama tidak lama lagi. Ia akan menjadi menyeronokkan. Saya suka itu. Selalu lebih menyeronokkan untuk bersenam dengan rakan. Pelajaran 7. Keputusan perjalanan. Apa yang anda cadangkan kemudian? Perlukah saya menghabiskan lebih banyak masa di negara yang lebih sedikit untuk benar-benar merendam dalam budaya? Kedengarannya seperti idea pintar. Menenggelamkan diri di beberapa tempat boleh membawa kepada pengalaman yang lebih kaya. Tepat. Daripada bergegas melalui pelbagai destinasi, saya ingin benar-benar menghargai di mana saya berada. Ya, dan menghabiskan lebih banyak masa di satu negara membolehkan anda berhubung dengan penduduk tempatan dengan lebih baik. Itu benar. Saya ingin mempelajari adat istiadat mereka dan mungkin juga mengambil beberapa bahasa. Sudah tentu. Terlibat dengan budaya boleh menjadikan perjalanan anda lebih bermakna. Mari kita terukai negara mana yang sesuai untuk pengalaman yang mengasyikkan. Hebat. Saya teruja untuk menemui kemungkinan bersama-sama. Saya juga. Ini akan menjadi pengembaraan yang luar biasa. Pelajaran 8. Pemprosesan visa. Berapa lama masa yang diperlukan untuk memproses visa? Ia biasanya mengambil masa sekitar 30 minit. Tetapi itu boleh berbeza-beza bergantung pada beban kerja pejabat. Itu masuk akal. Saya bayangkan masa sibuk boleh menyebabkan tunggu yang lebih lama. Sudah tentu. Adalah idea yang baik untuk tiba lebih awal sekiranya terdapat kelewatan.
Ya, saya tidak mahu terlepas janji temu penting kerana pemprosesan yang perlahan. Tepat. Bersedia dapat membantu mengurangkan tekanan semasa proses permohonan. Saya akan memastikan untuk mengumpulkan semua dokumen saya lebih awal untuk mengelakkan sebarang masalah. Itu langkah bijak. Mempunyai segala-galanya siap dapat menjadikan prosesnya lebih lancar. Saya menghargai nasihat itu. Selalu lebih baik untuk terlalu bersedia daripada kurang bersedia. Pelajaran 9. Menangani kebimbangan. Kami sepatutnya bersedia untuk menangani sebarang kebimbangan atau bantahan yang mungkin mereka ada mengenai cadangan kami. Ya, menjangkakan soalan dapat membantu kami membentangkan kes kami dengan lebih yakin. Tepat. Memahami perspektif mereka akan membolehkan kita menyesuaikan tindak balas kami dengan berkesan. Dan bersiap menunjuan bahawa kami menghormati pendapat mereka dan serius mengenai projek kami. Sudah tentu. Adalah penting untuk membuat dialog terbuka di mana mereka merasa selesa berkongsi pemikiran mereka. Ya, saya percaya bahawa dengan berbuat demikian, kita dapat memupuk kepercayaan dan kerjasama. Mari kita fikirkan beberapa kemungkinan kebimbangan yang mungkin mereka bangkitkan dan bagaimana kita dapat Kedengarannya mengatasinya. seperti rancangan yang hebat. Pendekatan proaktif akan menguatkan kedudukan kita. Saya gembira kami berada di halaman yang sama sangat penting untuk kejayaan cadangan kami. Pelajaran 10. Peraturan merokok. Ia berkaitan untuk memikirkan bahaya merokok. Ia benar-benar mempengaruhi begitu banyak kehidupan secara negatif. Saya setuju sepenuhnya. Merokok harus dilarang di tempat awam untuk melindungi bukan perokok juga. Tepat. Asap terpakai menimbulkan risiko kesihatan yang serius kepada mereka yang tidak merokok. Ya, dan ramai orang tidak menyedari kesan jangka panjang yang boleh ditimbulkan oleh merokok terhadap kesihatan mereka. Saya percaya meningkatkan kesedaran adalah penting. Pendidikan boleh membawa kepada pilihan yang lebih baik. Pasti. Walaupun ada yang mungkin menentang perubahan ini, faedah persekitaran bebas asap tidak dapat dinafikan. Akhirnya, saya ingin melihat dunia di mana merokok tidak lagi menjadi amalan biasa. Itu akan menjadi pencapaian penting untuk kesihatan awam. Sudah tentu. Ini semua tentang mewujudkan masa depan yang lebih sihat untuk semua orang. Pelajaran 11. Pilihan pengangkutan. Ya, terdapat perkhidmatan teksi dan perkongsian perjalanan seperti Uber yang terdapat di bandar. Mereka selalunya lebih mudah daripada pengangkutan awam, terutamanya untuk lawatan lewat malam. Tepat. Selain mendapati bahawa perkongsian perjalanan dapat menjimatkan masa dan menawarkan pengalaman yang lebih selesa. Selain itu, anda boleh membahagikan tambang dengan rakan-rakan dengan mudah, menjadikannya berpatutan. Titik yang bagus. Adalah baik untuk mempunyai pilihan yang sesuai dengan keperluan dan belanjawan yang berbeza. Ya, dan kemudahan tambahan menempah perjalanan melalui aplikasi sangat membantu. Sudah tentu. Ia menjadikan bergerak lebih mudah, terutamanya di kawasan yang tidak dikenali. Saya setuju. Saya fikir perkhidmatan ini telah mengubah cara kita menavigasi bandar. Pasti. Saya gembira kami mempunyai alternatif yang tersedia untuk kami. Pelajaran 12. Membeli belah perabot. Hei, saya telah mencari beberapa perabot yang berpatutan. Adakah anda mempunyai nasib kebelakangan ini? Ya, saya sebenarnya menemui beberapa tawaran hebat di kedai jimat tempatan.
Anda harus menyimaknya. Kedengarannya menjanjikan. Kedai berjimat selalunya mempunyai kepingan unik pada harga yang jauh lebih rendah. Tepat. Selain itu, sangat menyeronokkan untuk memburu permata tersembunyi yang boleh menambah watak di rumah anda. Saya suka idea mencari sesuatu yang unik yang tidak dimiliki oleh orang lain. Ya, dan ia juga merupakan pilihan yang mampan, kerana anda menggunakan semula barang dan bukannya membeli yang baru. Skim titik yang bagus. Saya pasti akan melakukan perjalanan ke sana hujung minggu ini. Saya rasa anda akan terkejut dengan apa yang anda dapati. Saya menantikannya. Mari kita lihat jika kita dapat mencari sesuatu bersama. Pelajaran 13. Membeli belah barang kemas. Saya telah memikirkan perhiasan emas dan perak akhir-akhir ini. Ia adalah pilihan klasik. Ya, dan ada pendandan rambut yang indah di pusat membeli belah yang juga menjual barang kemas yang cantik. Betul-betul. Jim kombinasi yang hebat. Anda boleh mendapatkan potongan rambut dan membeli aksesori pada masa yang sama. Tepat. Mereka mempunyai pilihan yang hebat dan harganya juga berpatutan. Saya suka idea untuk menyokong perniagaan tempatan sambil mencari barang unik. Sudah tentu. Selain itu, perhiasan benar-benar boleh meningkatkan pakaian apapun dan menjadikannya terasa istimewa. Saya setuju. Saya rasa saya akan singgah selepas potongan rambut seterusnya untuk melihat koleksi mereka. Anda tidak akan menyesal. Ia sentiasa baik untuk merawat diri anda dengan sesuatu yang indah. Saya teruja untuk melihat apa yang mereka ada. Selalu menyeronokkan untuk mencari aksesori baru. Pelajaran 14. Bagasi yang hilang. Saya minta maaf mendengar bahawa bagasi anda hilang. Itu pasti sangat mengecewakan. Ya, ia benar-benar. Bolehkah anda menerangkan bagasi anda supaya kami dapat membantu mengesannya? Pasti. Ia adalah beg biru gelap dengan tag kuning terang yang dilekatkan pada pemegangnya. Skim perincian yang berguna. Adakah anda mempunyai pelekat atau tanda unik di atasnya? Ya, saya mempunyai beberapa pelekat perjalanan dari tempat yang saya lawati yang mungkin membantu mengenalinya. Hebat. Butiran tersebut dapat memudahkan kaki tangan mencari beg anda. Saya harap mereka menemuinya tidak lama lagi. Saya mempunyai beberapa item penting di Saya dalamnya. pasti mereka akan melakukan yang terbaik untuk mengembalikannya kepada anda dengan cepat. Terima kasih atas sokongan anda. Ia benar-benar membantu semasa keadaan tertekan ini. Pelajaran 15. Impian berkebun. Saya rasa mempunyai hasil segar dari taman saya sendiri akan menjadi luar biasa. Kedengarannya seperti pengalaman yang sangat bermanfaat. Menanam makanan anda sendiri boleh menjadi sangat memuaskan. Sudah tentu. Saya suka idea untuk mengetahui dengan tepat dari mana makanan saya berasal. Ya, dan ini adalah cara terbaik untuk memastikan semuanya organik dan segar. Saya telah meneliti sayur-sayuran dan herba apa yang terbaik untuk bermula. Itu pintar. Beberapa pilihan yang mudah ditanam ialah tomato, lada dan kemangi. Saya tidak sabar untuk mula menanam. Katakanlah baik untuk menggunakan bahan saya sendiri dalam memasak. Pasti. Selain itu, berkebun boleh menjadi hobi santai yang menghubungkan anda dengan alam semula jadi. Saya setuju. Ini adalah cara yang baik untuk menghabiskan masa di luar rumah sambil produktif. Pelajaran 16. Penulisan kreatif.
Saya pernah mendengar bahawa dia memikirkan cerita pada waktu malam. Itu terdengar seperti cara terbaik untuk mencetuskan Ya, dia kreativiti. akan menuliskannya, menangkap ideanya sebelum mereka hilang. Sangat menarik bagaimana inspirasi dapat menyerang pada bil-bil masa, terutamanya dalam keadaan tenang malam. Sudah tentu. Apabila dia berusia 18 tahun, dia mula menjual puisi, yang agak mengagumkan. Itu menunjukkan banyak bakat dan tekad untuk berkongsi kerjanya dengan orang lain. Ya, sungguh menakjubkan bagaimana penulisan boleh menjadi saluran peribadi dan cara untuk berhubung dengan orang ramai. Saya mengagumi komitmennya terhadap kerajinannya, memerlukan keberanian untuk meletakkan kerja anda di luar sana. Pasti. Setiap karya yang dia kongsi adalah sebahagian daripada cerita dan pengalamannya. Saya ingin mendengar beberapa puisinya. Saya yakin mereka cantik. Pelajaran 17. Hidangan manis. Kadang-kadang saya juga membeli aiskrim atau yogurt apabila saya selesai di bahagian daging. Kedengarannya seperti hidangan lazat untuk memberi ganjaran kepada diri sendiri selepas membeli belah. Sudah tentu, ia adalah cara yang bagus untuk menyejukkan badan, terutamanya semasa cuaca panas. Ya, dan terdapat begitu banyak rasa untuk dipilih. Ia menjadikannya menyeronokkan. Saya suka mencuba kombinasi baru, terutamanya apabila mereka mempunyai rasa bermusim. Itu idea yang bagus. Ia memastikan perkara menarik dan menjadikan setiap perjalanan unik. Selain itu, ini adalah cara yang baik untuk mengimbangi pilihan yang sihat dengan kepuasan yang manis. Tepat. Ini semua tentang menikmati kehidupan sambil membuat pilihan yang penuh perhatian. Saya rasa kita harus merancang perjalanan membeli belah bersama. Saya ingin berkongsi beberapa aiskrim dengan anda selepas Pelajaran itu. 18. Menghilangkan kegembiraan. Perlukah saya membuang semua yang saya tidak perlukan? Ya, tetapi simpan apa yang membawa anda kegembiraan. Skim bahagian yang paling penting dalam penurunan. Saya setuju sepenuhnya. Sungguh menakjubkan berapa banyak barang yang kita kemukakan dari masa ke masa yang tidak lagi melayani kita. Tepat. Apabila anda membersihkan yang tidak perlu, anda mencipta ruang untuk perkara-perkara yang benar-benar penting. Saya sering merasa sukar untuk berpisah dengan barang-barang tertentu, walaupun ia tidak membawa saya kebahagiaan lagi. Itu dapat difahami. Kadang-kadang, kenangan melekat pada perkara-perkara itu. Ya, ia seperti melepaskan sebahagian masa lalu anda yang boleh menjadi sukar. Tetapi fikirkan dengan cara ini. Hanya menyimpan apa yang anda suka dapat meningkatkan ruang hidup dan mood anda. Anda betul. Saya akan memberi tumpuan kepada apa yang menambah nilai kepada hidup saya dan membiarkan selebihnya Pelajaran pergi. 19. Pelan perjalanan. Saya boleh bayangkan ke mana anda akan pergi untuk perjalanan ini. Kedengarannya menarik. Saya akan menuju ke pejabat cawangan kami di pergunungan untuk beberapa hari latihan. Itu hebat. Perubahan pemandangan boleh menyegarkan, terutamanya di lokasi yang indah. Sudah tentu. Saya tidak sabar-sabar untuk latihan dan peluang untuk meneroka kawasan ini sedikit. Kedengarannya seperti gabungan kerja dan pengembaraan yang sempurna. Ya, dan saya pernah mendengar pandangan di sana menakjubkan, yang menambah pengalaman. Pastikan anda mengambil beberapa gambar. Saya ingin melihat bagaimana rupanya. Pasti. Saya akan berkongsi kegemaran saya dengan anda setelah saya kembali. Saya tidak sabar untuk mendengar tentang perjalanan anda dan semua perkara menarik yang anda pelajari. Pelajaran 20. Kemas kini item hilang. Ya,
Selepas beberapa hari, mereka menelefon dan memberitahu saya bahawa mereka telah Skin menemuinya. kelegaan. Ia sentiasa tertekan apabila sesuatu yang penting hilang. Sudah tentu. Saya bimbang saya tidak akan melihatnya lagi. Tetapi syukur mereka menjumpainya. Saya gembira ia berjaya. Apa yang mereka katakan tentang bagaimana ia hilang? Mereka menyebut bahawa ia tidak diletakkan di jabatan yang berbeza, yang agak mengejutkan. Itu boleh berlaku, terutamanya di tempat yang sibuk. Saya gembira anda mendapatkannya kembali. Saya juga. Ia adalah beberapa hari yang tertekan. Tetapi saya belajar untuk lebih berhati-hati dengan barang-barang saya. Itu makanan yang bagus. Kadang-kadang kita memerlukan pengalaman seperti itu untuk mengingatkan kita. Sudah tentu. Saya pasti akan mengambil langkah berjaga tambahan untuk bergerak ke hadapan. Pelajaran 21. Keseronokan festival. Badut, penari dan pemuzik benar-benar menghidupkan perayaan, bukan? Ya, tenaga mereka menular dan menambah banyak kegembiraan pada perayaan. Dan mungkin terdapat juga pertandingan lain seperti pertunjukan bakat atau permainan untuk kanak-kanak. Tepat. Ini adalah cara terbaik untuk melibatkan masyarakat dan membuat semua orang merasa disertakan. Saya suka bagaimana festival dapat mempamerkan bakat dan budaya tempatan melalui persembahan ini. Sudah tentu. Ini adalah cara yang indah untuk meraihkan kreativiti dan menyatukan orang ramai. Selain itu, kostum dan hiasannya meriah menjadikan semuanya terasa sangat meriah. Ya, setiap elemen menyumbang kepada suasana meriah yang dapat dinikmati oleh semua orang. Saya tidak sabar untuk festival seterusnya. Ia sentiasa menjadi kemuncak tahun ini. Pelajaran 22. Sokongan keluarga. Dia telah membawa abang saya memancing yang merupakan pengalaman ikatan yang hebat untuk mereka. Kedengarannya indah. Memancing benar-benar boleh menyatukan orang dan mencipta kenangan yang berkekalan. Ya, dan dia juga membawa saya ke arena untuk meluncur yang selalu menggembirakan. Betapa menyeronokkan. Luncur ais adalah aktiviti yang menggembirakan dan bagus untuk membina kemahiran juga. Sudah tentu. Selain itu, dia membantu kakak saya menulis esei yang menunjukkan dia menyokong secara keseluruhan. Itu hebat. Mempunyai seseorang untuk bersandar untuk ahli akademik benar-benar dapat meningkatkan keyakinan. Senang melihat bagaimana dia menyumbang kepada setiap minat dan keperluan kita. Ya, sokongan semacam itu membuat perbezaan besar dalam dinamika keluarga. Saya berasa bernasib baik kerana mempunyai seseorang seperti dia dalam hidup kita yang Pelajaran sangat peduli. 23. Kejayaan projek. Bagaimanakah projek keseluruhan berubah pada akhirnya? Ternyata lebih baik daripada yang saya harapkan, dan saya sangat bangga dengan hasilnya. Itu hebat untuk didengar. Apa yang anda fikir menyumbang kepada kejayaannya? Saya percaya kerja berpasukan dan kerjasama membuat perbezaan besar dalam mencapai matlamat kami. Sudah tentu. Apabila semua orang bekerja bersama, ia sering membawa kepada hasil yang hebat. Ya, dan mempunyai komunikasi yang jelas sepanjang proses membantu kami tetap berada di landasan yang betul. Saya boleh bayangkan ia sentiasa bermanfaat untuk melihat kerja keras membuahkan hasil dengan cara yang positif. Pasti. Saya telah belajar banyak daripada pengalaman ini yang boleh saya gunakan untuk projek masa depan. SIM bahagian terbaik.
Setiap projek adalah peluang untuk berkembang dan bertambah baik. Pelajaran 24. Mencari arah. Bagaimanakah saya tahu mana yang harus diambil apabila melihat jadual bas? Anda perlu mencari destinasi yang disenaraikan di sebelah laluan bas. Skim panduan Anda. Oh, saya lihat. Jadi, jika saya pergi ke pusat bandar, saya harus mencari laluan khusus itu. Tepat. Setiap nombor bas sepadan dengan lokasi yang berbeza. Jadi penting untuk memeriksa dengan teliti. Itu masuk akal. Saya menghargai bantuan anda. Menavigasi pengangkutan awam boleh membingungkan. Tiada masalah. Ingatlah untuk memeriksa semula masa juga. Ia boleh berbeza-beza sepanjang hari. Petua hebat. Saya akan pastikan untuk merancang lebih awal untuk mengelakkan tunggu lama di stesen. Ya, sedikit persiapan dapat membantu menjadikan perjalanan lebih lancar. Saya berasa lebih yakin dengan menaiki bas sekarang. Terima kasih kerana membimbing saya. Pelajaran 25. Pilihan perjalanan. Saya juga mempunyai skuter yang saya gunakan untuk melakukan perjalanan di sekitar bandar. Ia sangat Itu mudah. hebat. Skuter adalah cara yang menyeronokkan dan cekap untuk berkeliling. Ya, dan saya menaiki helikopter sekali. Ia merupakan pengalaman yang sama sekali berbeza. Wow, itu terdengar menggembirakan. Bagaimana rasanya melihat segala-galanya dari langit? Ia menakjubkan. Pemandangannya luar biasa dan ia memberi saya perspektif baru mengenai landskap. Saya hanya boleh bayangkan. Perjalanan udara benar-benar membolehkan anda menghargai keindahan dunia dari atas. Tepat. Saya ingin menaiki helikopter lain suatu hari nanti. Itu sangat menggembirakan. Itu akan menakjubkan. Mari kita perhatikan peluang untuk melakukannya lagi. Pasti. Ia sentiasa bagus untuk menambah beberapa pengembaraan pada perjalanan kami. Pelajaran 26. Pengembaraan menanti. Perjalanan ini akan menjadi pengembaraan. Saya sudah boleh memberitahu. Sudah tentu. Perjalanan sentiasa penuh dengan kejutan dan pengalaman baru. Ya, saya suka kegembiraan kerana tidak tahu apa yang diharapkan. Inilah yang menjadikan setiap perjalanan unik dan tidak dapat dilupakan. Saya setuju. Sama ada mencuba makanan baru atau bertemu dengan orang baru, selalu ada sesuatu untuk ditemui. Tepat. Setiap tempat mempunyai daya tarikan dan kisah tersendiri untuk diceritakan. Saya sangat berharap untuk membuat kenangan baru dalam perjalanan ini. Saya juga. Mari kita merangkul pengembaraan dan lihat ke mana ia membawa kita. Ya, inilah pengalaman baru dan detik-detik yang tidak dapat dilupakan. Pelajaran 27. Memerlukan perbezaan. Tetapi bagaimana jika orang tidak bersetuju dengan saya mengenai topik ini? Setiap orang mempunyai pendapat yang berbeza, dan itu adalah perkara biasa. Ia adalah sebahagian daripada menjadi manusia. Ya, saya faham itu, tetapi boleh mencabar untuk menavigasi perbezaan tersebut. Sudah tentu. Adalah penting untuk mendengar dan menghormati pandangan orang lain, walaupun anda tidak berkongsi. Saya setuju. Terlibat dalam perbincangan yang sihat boleh membawa kepada pemahaman yang lebih besar. Tepat. Ini semua tentang mencari jalan persamaan sambil menghargai perspektif yang pelbagai. Saya rasa merangkumi perbezaan ini dapat memperkayakan perbualan dan pengalaman kita.
Pasti. Inilah yang menjadikan kehidupan begitu menarik dan dinamik. Saya akan mengingatnya semasa saya mendekati perbincangan pada masa akan datang. Pelajaran 28. Bergerak. Saya sangat suka bergerak dari satu tempat ke tempat. Ia memastikan perkara menarik dan segar. Kedengarannya indah. Ia mesti bagus untuk meneroka kawasan baru dan bertemu dengan orang yang berbeza. Sudah tentu. Rakan-rakan saya tinggal di sebuah pondok yang selesa di tepi tasik dan melawat mereka selalu menjadi kegembiraan. Sebuah pondok di tepi tasik terdengar indah. Saya boleh bayangkan pemandangan mesti menakjubkan. Ya, ia adalah pelarian yang damai dari bandar dan terdapat begitu banyak aktiviti luar untuk dinikmati. Kedengarannya sesuai untuk bersantai. Apa yang biasanya anda lakukan apabila anda melawat mereka? Kami sering pergi mendaki atau hanya duduk di tepi air, merendam dalam keindahan alam semu jadi. Momen itu mesti sangat meremajakan, terutama dikelilingi oleh keindahan semula jadi seperti itu. Pasti. Saya suka perasaan terputus dari kesibukan kehidupan seharian. Pelajaran 29. Memasak keluarga. Rumah itu berbau baik. Ia sentiasa menarik apabila makanan sedang disediakan. Saya tahu. Kami membantu ibu di dapur. Dan ini adalah pengalaman ikatan yang indah. Ya, saya mengupas sayur-sayuran semasa dia menguruskan memasak. Rasanya seperti kerja berpasukan. Tepat. Memasak bersama bukan sahaja mengisi rumah dengan aroma yang lazat tetapi juga mewujudkan kenangan yang berkekalan. Saya suka bagaimana kita boleh berkongsi cerita dan ketawa semasa menyediakan Ia makanan. benar-benar menjadikan prosesnya menyeronokkan. Dan makanan terasa lebih baik kerana itu. Sudah tentu. Ada sesuatu yang istimewa tentang makan makanan yang telah kita semua membantu mencipta. Ya, ia menambah sentuhan peribadi yang menjadikan setiap hidangan lebih bermakna. Saya tidak sabar untuk makan malam keluarga kami yang seterusnya. Mereka sentiasa menjadi kemuncak minggu saya. Pelajaran 30. Mencari restoran. Saya mempunyai idea. Mari kita cari restoran berdekatan semasa kami menunggu penerbangan Kedengarannya kami. seperti rancangan yang hebat. Mudah-mudahan, penerbangan kami akan berlepas tidak lama lagi. Dan kami dapat menikmati hidangan yang enak. Ya, ini akan menjadi cara yang sempurna untuk meluangkan masa dan memanfaatkan sebelum perjalanan. Saya setuju. Selain itu, mencuba masakan tempatan selalu menjadi bahagian menarik dalam perjalanan apapun. Tepat. Mari lihat beberapa tempat yang mendapat penilaian tinggi berdekatan. Saya ingin memanfaatkan masa kami sepenuhnya. Idea hebat. Saya suka menemui restoran baru dan hidangan unik mereka. Saya juga. Saya tidak sabar-sabar untuk pengembaraan masakan kecil ini sebelum kami naik. Mari pastikan anda mengambil beberapa gambar makanan kami untuk dikongsi kemudian. Sudah tentu. Ia akan menjadi menyeronokkan untuk menangkap detik-detik lazat yang kita alami bersama.